Pelakon Fauzia Nawi meluahkan rasa syukur apabila dikurniakan darjah Panglima Jasa Negara PJN oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayat Tudin Al-Mustafa Billah Shah sekaligus membawa gelaran Datuk. Fauzia berkata dia tidak menyangka baginda berkenan menukar pingat darjah kebesaran Johan Setia Mahkota JSM seperti yang dimaklumkan sempena ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong pada Jun lalu. Saya terima panggilan daripada pihak istana memaklumkan pingat asal diterima ditukar pada 21 Jun lalu. Saya memang tidak pernah meletakkan harapan. Bila diberi gelaran ini, ia merupakan satu tanggungjawab besar buat saya. Banyak lagi benda yang perlu saya lakukan. Apapun, saya bersyukur kerana dikurniakan anugerah ini ketika masih hidup, katanya. Sementara itu, Fauzia berkata pengiktirafan ini juga memberikannya semangat untuk terus berjuang sebagai anak seni dan bukan hanya sebagai pelakon di hadapan kamera. Malah dia juga berazam untuk menyumbang sesuatu yang boleh memberikan manfaat kepada masyarakat.